nama dia pun akan masuk dalam blacklist. Dia sangat-sangat berterima kasih kat saya. Dia salam saya tu dia dia mengigil. Hai, assalamualaikum. Bersama saya Azlizan Hamidi dalam podcast Wow Podcast Wall Master. Assalamualaikum. Jumpa lagi kita dalam Podcast Wall bersama saya Azlizan Hamizi yang merungkai ataupun menceritakan macam-macam berkenaan dengan rumah ataupun benda yang kita tak tahu di sebalik keindahan untuk kita mencantikkan rumah ataupun apa yang kena mengena dengan rumah. Tapi hari ni apa yang menarik, saya sangat excited hari ni tau. Hari ni saya sangat excited sebab kita ada seorang yang uh, pakar, ngata uh, perunding hartanah yang hebat yang kata kalau kita search nama dia dekat TikTok tu Orang kata mudah nak jumpa, senang nak cari kan. And dia punya konten pun sangat menarik sebab kita dia dikenali sebagai orang kata konten uh, uh, rumah busu. Okey, so bersama saya hari ini iaitu Cik Easy ya. Eh. Cik Easy boleh kenalkan diri sikit sebab mungkin dia orang tahu Cik Easy uh, seorang konten yang selalu bercerita tentang rumah busu. Apa, apa ni? Seorang hartanah yang uh, bercakap pasal rumah-rumah. So mungkin dia orang tak tahu sikit sebanyak background Cik Easy so boleh Cik Easy kenalkan diri. Saya panggil easy lah Easy. Boleh, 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 okay, Izzy. Izzy boleh. easy. Easy boleh kena kan dia. Okey. Ah, uh, hello hello. Hi semua. Ah, uh, panggil saya easy saja. Okay. So, saya baru lagi sebenarnya dalam bidang property ni. Ah, uh, kalau orang tanya saya kerja apa? Saya ni rent. Dia okay. Real estate negotiator ha. atau dalam bahasa Melayu dia adalah perunding hartanah okay. lah. Okey, perunding hartanah. Uh, ah. So saya baru lagi dalam bidang ni. Saya join masa saya umur 21. Okey. Sekarang Carlos. saya umur 22. Okey, masih muda <laughs> nampak. Masih muda. Bagi saya, Cik Izzy ni dia dah berjaya lah bagi saya lah, berjaya okay, di dah. meletakkan satu nama dia di, di, di satu platform yang ramai orang kenal kan, eh? semua orang suka tengok dia punya konten so mungkin Jizy boleh cerita lagi sikit lagi, uh, ni latar belakang Jizy ok, uh, jadi saya mulakan Kerjaya Seraya sebagai real estate negotiator pada umur 21 okey okey sekarang ni saya umur 22 dan alhamdulillah dah selam, dalam 6 bulan saya join sebagai ren saya dapat beli rumah pertama saya alhamdulillah uh, saya pun tak sangka tahu dulu <laughs> saya pun rasa macam boleh ke aku beli rumah sebelum saya join ren ni kan saya rasa macam mustahil lah nak beli rumah muda-muda kan betul. buat apa nak beli rumah muda-muda <laughs> uh, kalau kita perempuan kita mesti akan suruh laki belah laki beli kan betul tapi saya tapi saya Uh, lepas saya join brand ni baru saya tahu sebenarnya tak ada yang mustahil. mustahil. Uh. So kalau kita tengok tu lah umur 22 dah ada rumah and baru mula untuk buat property ni dalam 2 tahun lah eh. kita kira yes, tak, eh ha. 2 tahun. So nama pun dah start dikenali dan mungkin konten yang dicari ataupun letakkan nama di platform yang betul kan dengan keadaan semasa tengok sebab saya suka tau saya tengok hampir semua dah video Izzy easy dekat TikTok kan nak cari TikTok ni mudah je cari easy tak dia rumah busuk memang jumpa di sini so dia banyak cerita tentang rumah-rumah yang terbengkalai rumah yang ditinggalkan kan and then easy jual rumah-rumah yang macam tulah kan betul, betul. So menarik konten dia Kalau kita tengok dalam dia punya konten banyak dibawa minyak wangi kan yeah, selalu <laughs> akan ada minyak wangi kan. Saya tahu efek ke tak minyak wangi tu. Disembur kat badan dia saya tengok. <laughs> kan. Tapi baguslah, menariklah buat kita tertarik untuk tengok untuk kita lebih tahu sebenarnya. Ush, banyak sebenarnya cerita-cerita tentang rumah ni yang kita mm -mm. tak tahu kan. Sama juga macam hari ni saya panggil Izzy sebab saya banyak sangat nak tahu tentang rumah-rumah berkaitan dengan properti kadang-kadang orang yang kat luar sana banyak sangat tak tahu mungkin yes, orang betul. yang ilah macam Izzy lah mungkin ni orang yang macam Izzy sebelum ni yang rasa aku tak mampu kau beli rumah so kita tak akan ambil tahu uh -huh. pasal rumah Betul? Uh, betul? Bila kita rasa kita tak mampu, kita tak akan ambil tahu. So, ramai lagi yang kat luar sana, dia pun tak tahu bila dia mampu sebenarnya. And mm. then, saya pasti dia tak akan ambil tahu. So, ramai orang yang tak tahu pasal rumah-rumah ni, nak apa eh, ramailah. Eh, macam saya sendiri pun hari ni, banyak sangat soalan nak tanya. <laughs> Sebab <laughs> saya di antara golongan yang Uh, dah ada rumah baru juga, eh, mungkin oh. ada nak jual rumah, uh, mungkin ada nak sewakan dengan rumah, uh, banyak benda yang saya nak tanya ni eh. So easy, okay. uh. kena standby. Boleh-boleh <laughs> insyaAllah. Eh? Okay. Uh, saya nak share macam uh, dekat platform TikTok saya, okay. uh, tentang pasal nak tahu pasal rumah kan. Okay. So saya pun dekat TikTok saya, saya lebih fokus kepada nak bagi knowledge okay. kepada orang yang tengok TikTok. Info lah kan. Yes, uh, sebab uh, bila saya, ada satu video saya viral pasal sewa rumah tau. Masa tu saya kena kecam teruk Dengan student oh, ha, Ni okay. saya cerita eh Masa tu saya kena kecam teruk Sebab uh, Student ni dia nak sewa rumah Tapi dia tak tahu Yang nak sewa rumah ni Kena bayar deposit okay. ha, Jadi diingatkan Dia bayar satu bulan Dia boleh terus masuk, masuk. Okay. Jadi saya buat video Saya ambil screenshot tu Dia, dia maki saya Dia kata Pergi mampus lah Dia cakap macam tu Oh kerasa Ya yeah, student Dia tak faham <laughs> eh yeah. dia, Saya ambil screenshot tu Tujuan saya Saya post dekat TikTok saya Saya cakap Okay Macam ni flow dia Untuk sewa rumah okay. Kita educate lah kan Yes Betul. educate ha, Lepas tu tak pada video tu Banyak student yang contact saya untuk cari rumah sewa <laughs> Alhamdulillah <laughs> Alhamdulillah Tapi Sampai saya tak ada rumah <laughs> Okay <laughs> Tapi saya nak tahu juga lah, Macam mm. Easy sini kenapa Easy pilih Konten rumah busuk tu Sebagai Orang kata satu benchmark untuk Easy lah Ini orang kata mm -mm. rumah busuk tu orang tahu dah Easy Ataupun orang tahu Easy Okay rumah busuk Okey. Uh, dulunya saya mula-mula saya buat rent ni saya bukanlah nak fokus pada rumah busuk saja. Okay. Uh, tapi disebabkan ada satu satu peristiwa yang membuatkan saya terharu. Okey. Uh, di mana uh, saya ada seorang owner ni, rumah dia dekat Negeri Sembilan rumah dia tu lagi 2 minggu nak masuk lelongan okay. yang kontak dengan saya ni adalah anak perempuan dia okey anak perempuan dia ni bagi tahu rumah mak ayah saya ni nak masuk lelongan lagi 2 minggu isy macam mana ni boleh ke tolong boleh ke boleh ke jual rumah yang nak masuk lelong okay. dia tanya saya macam tu okey lepas tu saya kontak dengan lawyer saya macam mana proses semua tu okey saya terus dapat bayar dia bagi tahu hari tu besoknya saya dapat bayar yang boleh beli rumah tu okay, jadi kita deal harga apa semua And then, uh, bayi saya setuju untuk beli. Jadi, kita beli rumah tu sebelum di Lelong lah. Okay. Dua minggu lagi nak masuk di Lelong. Okay, lepas tu, saya jumpa owner tu. Rumah dia dekat Negeri Sembilan. Uh, kebanyakan rumah-rumah tinggal ni owner dia adalah penjawat awam. Okay. Uh, minta maaf saya cakap eh. Penjawat awam. <laughs> okay, ni tak apa-apa, tak, apa, tak apa. Kita kita nak tahu, <laughs> kita nak nak kan. Tak apa. Okey. Okey lagi. Uh, penjawat awam ni dia banyak beli rumah, dia beli uh, semasa dia bertugas dekat okay. negeri tu. Jadi bila dia dah transfer, okay. dia dah so, tak ingat ter, dah terbiarlah rumah yes. tu betul. Uh, itulah punca-punca okay, okay. kenapa Faham. jadi rumah busuk ni tahu sebenarnya. Okay sebelum so, tu bila, kejadian dia ada uh, dah transfer ke Perak dia dah tak ingat dah rumah dia tu bila tak kena delong baru dicari saya <laughs> <laughs> Lepas tu uh, saya pun dapat pembeli and then, proses tu alhamdulillah dapat disettlekan okay, sebelum rumah tu delong okey jadi saya jumpa owner tu dekat Perak saya pergi Perak uh, minta tangan tangan dia uh, yang makcik ni dia sebenarnya nak pergi Humrah. Jadi bila... Bila rumah dia kena delong. atas nama dia. So tak boleh keluar freeze. lah. Yes. <laughs> dia tak boleh pergi luar negara. Akaun dia akan freeze. Dan nama dia pun akan masuk dalam ha. blacklist. Jadi... Dia sangat-sangat berterima kasih kat saya. Dia salam saya tu dia... Dia mengigil. Okay. Dia mengigil. Lepas tu dia peluk saya. Lepas tu saya rasa macam... Saya, saya tolong jual je. <laughs> uh, saya, tak pernah, saya tak pernah rasa the moment, yeah, moment that, macam tu. Uh. Masa the moment dia salam saya, dia peluk saya tu, saya rasa macam, ya Allah, terharunya. Uh. Macam ada guna juga aku ni hidup rupanya. Eh. Okay. Aku dapat tolong okay. orang macam ni. So, start uh, pada tu lah saya nak buat rumah busuk ni. Okay. Saya betul. nak cari owner-owner yang macam ni. Betul. yang ada masalah macam betul -betul. ni. Betul-betul. Kalau dia tengok, ya, yeah, dia mesti ada sebab kan. <laughs> kalau tidak, yes. dia takkan dia tu jadi. Sebab, ya, yeah, secara logiknya, kalau kita tengok orang yang jual <laughs> rumah ni, jarang saya nampak orang jual rumah-rumah yang terbengkalai. Yes, betul. Kecuali banyak iklan yang keluar dekat saya punya social media ke mana-mana, mm -hmm. mesti yang rumah dah cantik, rumah betul. yang dah di-estate, yang dah dah di-deko, uh -huh. semuanya yang indah-indah. Tapi bila saya tengok konten izin ni, rumah ni kalau secara logiknya, ada ke orang nak beli? Ya, kan? betul. <laughs> ada ke orang nak beli? Kan? Okay, okay. So, faham. So, uh, apa ni? So, apa ni? kita tahulah bila kita gila macam kami kami hmm. adalah uh, company ID yang buat ID macam saya sendiri buat ID hmm. uh, biasa kita cantikkan rumah orang eh cantikkan rumah so uh, tak adalah pernah juga kita dapat rumah orang kata rumah terbengkalai yang kita buat balik reno hmm. tapi ya yeah, of course lah ada owner kan eh, bukannya nak Betul. kena jual rumah tu kan hmm. eh. eh, tapi macam easy di lain sikit okey rumah yang terbengkalai tapi nak dijual macam kata macam kita nak jual kasut buruk lah kan eh. yes. secara logiknya ada orang nak beli tak kasut ni kan eh. <laughs> dia <laughs> macam tu <laughs> lah kan <laughs> eh. eh. tapi saya tengok Easy Berjaya jual so maknanya demand tu ada kan and rupanya ramai bila tengok komen-komen ush ramai hmm. sebenarnya dekat dalam Malaysia ni banyak sangat-sangat rumah yang terbengkalai yang ada owner dah meninggal jadi owner dia pun anak-anak uh, dia tak nak ambil tahu waris dia pun tak nak ambil tahu uh, jadi bila saya buat video tu saya bagi tahu kalau ada rumah tinggal rumah busuk boleh tekan link saya dekat bio uh, <laughs> saya cakap PM saya untuk saya bantu tolong jualkan uh. Uh, jadi waris-waris ni anak-anak dia pun baru teringat oh saya ada rumah ya saya dekat ni dekat ni uh. oh. Okay, so baru so saya. <laughs> ah okay. situ. So so easy cover memang satu Malaysia lah. so, kan. kalau ah, perlu. Setakat ni saya cover empat negeri lah. Okay. Selangor, KL, Melaka dengan Negeri Sembilan. Kalau ah, lebih lain daripada tu tak? Uh, saya ada juga dapat listing dekat Kedah, dekat Perak tau. Ah, um, tapi, so macam masih baru lagi. Okay. Masih baru lagi. Insya-Allah insya-Allah. Kami sana, kami sana. kalau ada kemampuan, mungkin ada masa mungkin boleh pergi lah kan. insyaAllah insya allah Okey, tu saya nak tahu juga macam uh, hmm. macam saya ni macam saya cakap tadi lah. Saya buat ID yes. kan. Uh, bila kita tengok konten rumah busuk ni, mm -hmm. rumah yang buruk tapi kena dijual lah Cuma, apa yang saya faham lah, value untuk dijual tu mesti berbeza betul? Ya yes, betul right? betul Bila rumah terbengkalai mungkin murah sikit lah mm -hmm. Tapi bila rumah tu cantik, mahal sikit lah, betul lah So Kalau, ada efek tak macam kami yang buat ID ni Contohlah saya nak buat rumah saya mm -hmm. Uh, buat rumah, dah buat ID, buat ID ni of course ada cost kan Nak cantik, dah cantik-cantik, apa tu saya jual Adakah value dia makin naik ke atau macam mana Betul Betul <laughs> okay. uh, Saya uh. banyak di dengan rumah busuk tau Rumah tinggal ni ada yang sangat-sangat teruk Ada yang bila masuk tu je Dengan pintu dah tak ada uh, Anak-anak dah habis dimakan okay. Lepas tu bumbung pun dah tak ada Sampai nampak cahaya matahari dah masuk dalam rumah So bila rumah macam tu Nak dijual memang tak ada value Betul. Kalau okay. orang nak beli rumah Nak apply loan dengan bank pun tak boleh nak apply oh, okay. Bank tak akan bagi oh. uh, loan Kalau rumah tu Uh, tak ada tak, macam tak, cukup tak, sifat lah, tak Yes, cukup tak spesifik ah uh, maksudnya uh, rumah tu tak ada orang duduki macam okay. tak macam diduduki orang okey bank tak akan luluskan loan lah jadi macam mana kita buat Kebanyakannya rumah-rumah busuk ni uh, kita akan beli cash oh ah uh, kita okay. akan beli cash dan kemudian baru kita akan renovate uh, bila renovate tu pula renovate bukan kita repair jadi uh, basic unit saja kita akan repair jadi dia advance sikit. Maksudnya kalau rumah tu basic unit dia pagar dia kecil. Boleh masuk satu kereta je kita akan extend. Bagi berlebar. Lepas tu kalau basic unit sekarang kalau rumah tu ada sinki yang. Sinki apa yang tu yang aluminium biasa tu? Sinki biasa lah normal punya sinki tu kan. Sinki tu kan. Itu biasa, rumah biasa. Tapi kalau kita renovate rumah yang busuk after diwangikan, okay. kita akan pasang tabletop. Okay. Aa, jadi, benda-benda macam itu tu yang benda -benda. menaikkan value. Okay. So, uh, saya tanya start, tanya, start nak bertanya. <laughs> Sebab, <laughs> yelah, kalau contoh rumah yang, um, kata kalau contoh lah, eh, walaupun rumah kita tak busuk lah, at least hmm. kalau macam saya lah, ada rumah yang saya baru beli. And then dalam masa saya tak duduk 3-4 tahun rumah tu mestilah basic betul? Betul. Tapi untuk saya jual. kini kalau saya tambah benda-benda yang basic. Contohnya macam tadi lah. Bersangkang mm -hmm. pagar. Uh, tambah tabletop. Yes. Itu pun dah cukup naik value Betul. Okay. Uh, sebab kalau uh, kita nak jual. Contohlah rumah jiran ni basic unit. Dia nak jual RM500,000. Uh, rumah Azizan. Dia nak, nak jual RM600,000 uh, okay. Tapi basic unit juga Kalau yeah. Zizan sebagai buyer beli yang Nak beli yang murah mana? Lah. Beli yang murah lah Baik beli basic Betul. Harga tu sama kan? Betul ha, Tapi kalau nak jual mahal RM600,000 Better kita cantikkan oh, ha, Kalau kita cantikkan So buyer pun Bila datang tengok Dia happy Betul. Bila dia happy Dia pun rasa macam tu oh, ribu tambah RM100,000 je pun Tapi dapat cantik dapat, gila Dapat macam-macam ha. eh. okay, okay. Faham-faham Betul Okey, so saya, saya nak tahu juga lah dari segi dari cantik apa semua tu kan, macam mana lagi cara nak naikkan value rumah ni, contoh eh, contoh lokasi ke hmm, ataupun hmm. jenis rumah ke, macam mana? Okey, uh, saya kan cover empat, kawasan kan, uh. Selangor, KL, Meraka, Negeri Sembilan kan, kalau uh, ada orang tanya saya, uh, boleh tak dapat harga rumah landed RM300,000 dekat KL, okay. uh, saya cakap tak boleh, sebab apa? Sebab kalau kawasan Negeri Sembilan, kawasan Melaka, dia kawasan yang macam tak bandar tau. Hmm. Aa, jadi harga dia tu boleh dapat lah RM300,000, okay. okay. ada yang boleh dapat RM200,000, RM100,000. Tapi kalau KL memang susah nak jumpa. Susah. Aa, memang sangat-sangat susah nak jumpa rumah landed yang RM200,000 pun masih sangat mustahil. Walaupun Aa. sub-sale. Walaupun subsil. Okay. Aa, kecuali rumah busuk lah, rumah yang sangat-sangat teruk. sangat-sangat <laughs> okay. teruk. Kecuali rumah... So, sebab... sebab. Uh, kini lokasi tu main peranan besar yes, betul. lokasi lah. sangat-sangat main peranan. Kan um, kata lagi bandar lokasi tu lagi mahal harga dia Betul Betullah. orang akan tengok fasiliti, orang akan tengok uh, apa yang dekat dengan kawasan mm -hmm. tu, betul tak? Lah. Iyalah. Betul-betul. So macam saya pun kalau saya survey rumah pun saya tengok betul lah lagi jauh lagi murah lah value mm -hmm. dia. Tapi mm -hmm. betul lah lembah kelang ni sekarang ni kalau rumah baru sendiri pun mana ada. 500 pun susah nak dapat. Yeah, betul? Betul. Mesti kalau RM700, RM1 mm -hmm. juta. Lah landed kalau, lah. Mesti kalau RM500, kalau kalau lah. banyakkan sekarang apartment, kondo. Betul. Uh, kalau new development. Okay, so okay, lokasi faham. memang sangat-sangat so, main peranan. Okay saya tanya soalan ni. Soalan ni berpihak kepada saya bukan berpihak. Bukan <laughs> soalan kena dengan saya lah. Mm -hmm. Betul ke kalau kiranya macam tadi based on apa Izzy dah explain nak kena cantikkan rumah value mm -hmm. akan naik harga akan naik kalau besarkan pagar pun dah naik mm -hmm. so betul ke id ni pun salah satu uh, cara untuk naikkan value mean id ni macam apa yang saya fahamkan Izzy dulu ah kan, mm -hmm. id ni kita buat cantik betul-betul mm. dalam rumah tu faham uh, so of course lah dia akan naik lah, value kan betul uh, so um, naik sampai level mana tu <laughs> Okay. Uh, so a saya cerita contoh sebab sekarang ni kita buat renovation saya cerita sikit eh kalau kita buat renovation rumah ni kalau betul-betul kita buat fully reno eh untuk semi D ke untuk double story ke hmm. dia punya emang memang sangat tinggi contoh dia ada yang renovation ID saja mungkin sampai 500,000 hmm. ada yang mungkin satu 1 juta so bila kita dah buat cantik, betul-betul cantik, and then kita jual Macam tadi, masa kita borak kat belakang tadi, ada Izzy ada beritahu ada orang yang datang yes, nilai apa really semua ngal. So, Izzy kena cerita yang tu lah, saya rasa macam berminat nak dengar Okay, <laughs> uh, dia macam ni tau, kalau kita nak jual rumah Okay Dia sebelum uh, loan tu, sebelum loan tu diluluskan kita ada satu pihak lagi dipanggil valuer. Ini ini kalau kita rumah subsale lah. Rumah subsale. Okay. Ha, ada satu pihak lagi contoh kita nak beli rumah kan. Ada satu pihak lagi dipanggil valuer. Valuer ni tugas dia untuk value rumah tu. Oh. Okey contohlah owner demand nak jual rumah 1 juta. Tapi sedangkan market value itu RM500,000 je. Okay. Tapi kenapa dia nak jual RM1 juta? Aa, jadi kita akan panggil value ni okay. untuk pergi kita tengok rumah tu value rumah dia. Jadi bila rumah dah ada ID, dinding jual cantik, cantik lampu cantik, tiles pun tiles mahal. Okay. Aa, jadi value rumah tu akan jadi tinggi. Okay. value okay. tu yang akan letakkan valuation report. Dia akan buatkan valuation Kira report. Kira, kiranya uh, kita kita sebagai owner rumah tak boleh hati hatilah letak. Ke yes. boleh juga? Uh, Tapi tak ada orang nak beli lah. Ya? Betul-betul <laughs> Macam ni Value uh, Owner rumah Boleh okay. letakkan harga Sebab dia akan uh, Fikir kos dia Betul uh, saya, akan, saya dah keluarkan kos Renovate dekat RM200,000 uh. Kenapa saya tak boleh jual mahal uh, uh, Owner betul. akan cakap macam tu Okay Jadi uh, Kita boleh ikut side owner okay. Tapi kena ada value ni Value ni okay. okay. Dia so, akan verify lah yes. Dengan apa yang kita nak cak, Nak jual tu Dengan hmm. harga Dengan apa Kita kena justify lah kan yes. Kenapa kita nak letak harga uh, tu Sebab tu lah tugasnya ada, Kena ada valuation report Untuk kita beli rumah Ataupun kita okay, nak jual okay. rumah So macam easy lah, easy mungkin dah Yelah, walaupun 2 tahun, lama dah bagi saya 2 tahun dalam dunia ni kan Dah jumpa macam-macam orang, betul? Macam-macam orang, mungkin <laughs> dah kontak, ada yang jumpa depan-depan Ada yang mm. by phone, ada yang call, ada yang mm. whatsapp Semua nak tahu Ramai orang yang cari rumah kosong ke ataupun rumah yang dah cantik sebenarnya? Okay, um, Kebanyakan memang orang akan cari rumah yang dah siap lah oh, Rumah ha. cantik lah okay, okay Contoh first home buyer kebanyakannya dia orang Yang lagi-lagi yang new married Dia orang akan cari rumah yang fully furnished okay. Yang dah cantik Yang dah ada lampu Yang dah ada tu Tapi Dia orang punya bajet tak banyak pula ha. So uh, Dia orang akan cari rumah yang Fully furnished lah biasanya Yang dah lengkap Yang dah lengkap Okay Kira ha. Ada demand juga rumah fully furnished Saya on Kalau saya lah Berpendapat saya ha. Kalau rumah fully furnished Walaupun nak sewa kadang-kadang mm -hmm. Sebab saya rasa, yelah, of course kita nak tengok Furnished tu kena dengan taste kita ke tak wow. eh, Sebab saya rasa rumah furnished tu mungkin Tak ramai Mereka kata orang yang nak sewa Atau nak beli tu Jadi sikit lah Sebab, oh. yelah, sebab Cita rasa dah, Cita rasa dah yes, berbeza faham, kan faham. Eh, Contoh Tapi kalau rumah yang masih kosong Ataupun yeah. at least half finish lah kan? uh, Separuh je Mungkin ada benda yang basic-basic Macam kitchen ke apa semua Itu okay lagi lah okay. So kebanyakan orang betul lah Orang malah fikir kot kan Lepas so, tu so, saya rasa kalau kita buat ID cantik-cantik Dah cantik orang kata sofa dah cantik hmm. Kitchen cabinet dah cantik Apa tu chandelier semua dah ada ceiling Lagi seronok lah orang Betul. yang nak ni kan Senang dapat bayar Dan kalau kita nak sewakan pun Of course penyewa akan pilih rumah yang dah cantik lah Yang Betul. dah siap lah kan Biar de Kalau dibandingkan dengan basic unit Okay okay, okay. Ha. So kalau contoh uh, antara fully finish dengan Orang um, kata half finish kan hmm. Mana lagi senang nak jual hmm. <laughs> Half furnished lah, half furnished. Ha, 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 okay lah, harga pun tak tinggi sangat kan? Eh? Ha, sebab dia, kalau saya nak cakap macam tu, tak boleh juga tau. Sebab setiap manusia ni, setiap rumah tu, dia ada pembeli dia tersendiri. Okay. Ha, kalau kita tengok rumah ni, basic unit kan? Ada ke orang nak beli? Macam rumah busuk, ada ke orang nak beli? Betul. Dia ada pembeli dia ada sebenarnya. Pembeli dia, ha, macam saya... kalau saya nak cakap fully furnished, ha, saya tak cakap rumah tu susah jual. Ada, ada juga ada pembeli yang nak, nak beli rumah betul, ni. Ah, ha, macam betul. tu. Okay, faham. Cuma tadi saya nak cuma saya nak faham sikit tadi kita niba hmm. balik ke belakang tadi sebab easy uh, cakap rumah rumah basic eh orang kata rumah basic unit basic unit uh. basic unit ni macam mana sebenarnya kategori kategori macam mana uh, basic. ke basic apa yang saya faham ke kan? uh. basic unit ni adalah rumah yang uh, bila kita dapat kunci uh, itu basic unit kan betul uh. ke lain ke basic ni contoh kalau dah ada dah ada kitchen cabinet sikit itu kategori basic lagi ke tak? Uh, bagi saya tak. Oh, Kalau dia ada kitchen cabinet tu dia kira dah ada furnish lah sebenarnya. Okay. Basic unit tu maksudnya uh, macam betul-betul basic macam dia punya sinki dia pun masih guna Masin sinki aluminium, aluminium yang tu. biasa. Okey yang, uh, yang apa developer bagi tu. Yes, ah uh, masih oh, daripada developer. Itu okay. basic unit. So kiranya kalau kita buat kitchen cabinet sikit, kita mm. buat at least sekurang-kurangnya wardrobe dalam masa bedroom, yes. dah naikkan value lah betul. Betul. Betul, dah ha -ha. akan naikkan harga ni. Okay. Sebab buyer dia tak rasa rugi. Dia nak bayar kalau rumah tu dah ada benefit pada dia. Betul. Dia tak payah nak fikir nak beli almari, betul. dia tak payah nak fikir pasang kitchen cabinet. Betul. Ha, sebab okay. dah ada value pada dia. Ha, so dengar tu, buat kitchen cabinet. Tak <laughs> <laughs> lah betul lah at least. Ya kalau macam saya sendiri mm -hmm. Kalau contoh lah Kalau saya tak tahu hari ni Mungkin saya rasa macam membazir lah Kalau aku nak buat nanti aku nak jual hmm, hmm, Sebenarnya tak membazir lah kan Tak membazir Betul tak Dia sebab ada nilai Kita boleh jual dengan harga yang lain So dia ada satu nilai yang lain lah Betul lah okay, betul, okay. Betul. Menarik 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 <laughs> Okay so <laughs> macam uh, Saya nak tanya lah Macam easy buat rumah busuk ni kita tengok tadi pun Izi cakap sebenarnya dia memang ada dia punya orang-orang yang suka rumah, mm -hmm. rumah busuk ni kan. Selalunya dia beli memang untuk dia duduk ke atau macam mana? Untuk rumah. Okey, uh, kalau nak beli rumah masa rumah tu busuk, kebanyakannya bukan pembeli yang nak on stay. Okey. Uh, maksudnya pembeli kita adalah kalangan-kalangan investor lah. Investor lah. Uh, so investor ni je yang willing untuk beli sebab kalau kalau macam saya lah kan tapi saya boleh je beli rumah besar kalau macam saya bagi contoh pasangan yang baru kahwin pasangan yang baru kahwin dia nak beli rumah pertama dia dah nak kena gunakan kan, Low cost kan rumah pertama hanya untuk betul, beli rumah pertama saja kan jadi dia nak beli rumah low cost ni ada uh, beza dia beli rumah baru dengan dia beli rumah busuk yang nak kena repair nak kena keluarkan kos lagi hmm. dia orang akan beli rumah yang baru. Okay. Dia orang tak akan nak ambil risiko untuk renovate balik betul, semua betul, tu. Betul. lah. Uh, so kebanyakannya rumah busuk ni itulah uh, hak cabaran lah, ya. Cabaran dia adalah untuk cari pembelilah. Okay. Pembeli on stay memang susah nak dapat. Tapi tapi selalunya investor tu dia hmm. akan uh, beli and then dia buat apa? <laughs> ya dia kan dia beli, waktu tu biarkan busuk lagi. Okay. Okay. <laughs> dia teruskan ya? busuk Jadi macam mana? Dia wangikan lah. Dia akan wangikan okay. lah. Okay. Macam ni, proses dia macam ni saya cerita. Oh, lah. cerita. Proses jual rumah busuk eh. First <laughs> kali, um, owner akan cari lah. Uh. Owner rumah busuk ni akan contact kita untuk minta tolong jual okay. jualkan. Okay, lepas tu kita akan cari pembeli. And then bila dah ada pembeli tu, uh, pembeli tu akan beli dengan keadaan sedia ada. Okey, okay. ada juga owner yang kata boleh tak uh, dia macam saya nak cakap eh sebenarnya owner-owner rumah busuk ni ada juga yang demand nak ikut harga market tau. Oh. Ah, betul. Saya cakap betul lah. Tapi ada juga. Tapi ada juga yang nak jual asal tutup loan saja. Asal tutup loan je. Ha, okay. asalkan asal. dia dah tak terbeban. Okey lagi. Okay, jadi bila owner-owner yang macam ni dia akan nak repair dululah nak tu semula. Jadi uh, kebanyakannya investor ni akan beli rumah yang keadaan sedia ada. Okey. Okay, jadi dia tak perlu repair. Ada owner yang macam terdesak dia tak ada duit Nak keluarkan modal nak Aduh, repair lagi tu dah betul. tak ada duit ha, Jadi kita beli keadaan sedia adalah Kita beli keadaan macam masa tu pintu tak ada Grill tak ada kita beli je okay, Walaupun faham. dah bocor semua Okay bila dah beli investor beli Dia akan um, panggil kontraktor, Panggil kontraktor untuk repair Dia akan repair dan renovate bagi cantik Bagi cantik and then lepas tu baru kita akan jual semula ha, Jadi dia hmm. ada peluang kepada pembeli baru okay. Pembeli baru kawasan situ So, so dia akan ialah Uh, dia akan mesti Of course wangi kan Dia jual balik Dia yes, biasa kan yeah. <laughs> Dia mesti nak buat duitnya. <laughs> okay Cuba nak tahu uh, At least Saya nak tahulah Kalau contohlah eh, Kita ada satu rumah mm -hmm. Bukan rumah busuk lah Rumah mm -hmm. yang biasa rumah Orang kata apa basic, basic Basic unit Basic, ha? basic unit tadi tu Saya minum tak apa Boleh <laughs> Basic unit tu kan mm -hmm. At least sekurang Apa suggestion uh, Apa easy lah Untuk Hmm, kata kita nak renewal sikit Level mana Yang sebenarnya basic um, Okay lah Sekurang-kurangnya Maksudnya tak Untuk naikkan value tu sikit Oh Supaya kalau Owner nak jual tu ha, Dia boleh jual lebih betul, sikit lah Betul jual lebih sikit Dari segi mana ha, Sekurang-kurangnya apa Item okay. yang kena ada <laughs> Kalau bagi saya Yang paling penting lah Yang apa yang buyer nak adalah Tabletop lah oh, Tabletop Okay, okay sebab uh, Kalau biasanya Kita nak pembeli, uh, yang Jual rumah ni Jual beli rumah Kalau datang husband and wife Selalunya wife yang akan Buat keputusan ha, Jadi bila wife tu dah <laughs> Dengar tu wife wife Sian husband husband <laughs> Selalunya husband pun akan Tanya dekat wife Eil lah betul -betul -betul. Happy tak cantik tak rumah sama ni Sama lah Macam kita orang buat ID pun sama Apa-apa ha. wife Yes ha. So okay. yang pentingnya adalah Tabletop Dan kitchen cabinet Dekat bahagian dapur Okay, okay itu, itu dua Satu lagi dekat Bahagian depan Okay, dulu, uh, kalau macam dulu, developer akan buat satu pagar yang kecil yang boleh muat satu kereta je boleh masuk. Okay. Uh, sekarang kan ramai orang ada dua biji betul. kereta. Satu rumah pun betul. satu kereta isi, satu kereta suami kan. Betul. Uh, tak kena paking satu, kena paking kat luar. Jadi, susah. Uh, jadi, bila kita buat pagar lebar, pagar yang besar, jadi muat dulu untuk dua biji kereta. Jadi, kita kurangkan masalah. Kadang-kadang jiran tak suka betul. parking depan rumah kan. Okay, betul-betul. Betul juga hmm. tu. <laughs> so, benda tu, ialah uh -huh. sekurang-kurangnya kita kena buat benda yang kata, uh, bila orang dah duduk tu, dia selesa untuk yes. orang yang baru tu yang nanti yang penting kan. lah, maksudnya yang penting yang penting uh -huh. macam wardrobe kan eh. wardrobe penting juga sebab kalau mm -hmm. masuk rumah tak ada wardrobe eh pening betul betul baju sepak <laughs> okey okey okay. so okey uh, uh, macam saya nak tahu jugalah kan macam easy Ada uh, dah biasa buat rumah busuk Tapi ada juga buat rumah cantik-cantik yes, kan Ya saya juga rumah sapsir juga Jual <laughs> juga rumah sapsir uh -huh. kan Yelah. So of course macam Izzy pun cakap tadi Rumah busuk ni dia ada or, uh, apa, Audience mm -hmm. dia dan rumah sapsi mungkin rumah yang cantik ni ada audience audience dia kan so uh, okey so of course lah saya dah nampak sekarang ni kalau rumah baru je, rumah baru ada barang sikit ada dah buat Ay. renovation sikit dah buat ID sekali pun Jangan risau, pasti akan ada buyer, betul. Lagi Tamat... senang untuk dapat pembeli sebenarnya. <laughs> Okey, bila macam saya uh, sebagai orang yang carikan rumah untuk okay. eh, tolong jualkan rumah busuk ni kan. Bila kita repair je kalau kita repair rumah tu daripada busuk terus kita repair jadi Design, basic unit yeah. saja, dia tak nampak special. Betul. Dia tak nampak special melainkan kalau kita tambah Fren, ah, macam macam saya sikit cakap lah. tadi ah, ah pagar okey table talk semua tu yang memainkan peranan yang okay. membuatkan rumah tu senang terjual ada rumah yang baru je lepas renovate saya gantung banner uh, besoknya tu dah ada buyer nak bayar booking okey uh, sebab benda-benda uh, <laughs> macam ni yang membuatkan buyer tu suka okey okey betul sikit uh, ni saya nak tahu kan tadi macam Maknanya ramailah sebenarnya orang yang cari rumah-rumah sapsi Ataupun rumah-rumah ni eh yes, yeah, Instead certainly. of daripada rumah baru Yelah of course rumah sapsi ni sebenarnya dia lagi murah sikit ke lagi mahal Sebenarnya Ya yeah, hmm. kalau kita tengok okay, contoh lah hmm. secara logiknya Orang cakap kalau kita beli rumah nanti kita boleh jual dengan harga yang lebih mahal sikit mm -hmm. Contoh ni lah mm -hmm. Contoh ni lah ni kita pun tak pernah lagi <laughs> Tapi contohnya macam tu So uh, harga, uh, harga rumah baru dengan harga rumah sapsi sebenarnya mana lagi murah Yang bagi ber berbaloi mm. Harga rumah baru dan juga rumah ha. sub sale eh? Okey, bagi saya rumah sub sale saya banyak kepada rumah sub sale kan. Okay. Lah, eh? Saya banyak jual rumah sub sale lah. Kalau nak ikutkan rumah sub sale ni memang harga dia murah. Oh, Sebab murah. rumah tu As adalah rumah second hand. Sub sale ni maksudnya okay. rumah second hand yang pernah diduduki lah kan. Okay. Ha, jadi rumah sub sale ni biasanya rumah yang murah lah. Tapi kalau rumah tu owner jaga sangat-sangat baik. Ha, yang rumah tu lengkap dengan dia punya Selain door pun masih baru Jadi dia Betul. nak pindah tu Disebabkan dia dah ada rumah lain Betul ha, Jadi rumah tu masih lagi Dalam keadaan yang elok lah Jadi dia boleh jual rumah tu Lebih sikit Mahal lebih sikit. sikit Okay ha. So condition rumah pun main peranan lah Yes Betul? Condition rumah ha. so, Nak tahu tadi Sebab Of course lah Kalau macam contoh Kita hmm. orang Kalau kami sendiri buat rumah Yang cantikkan rumah Mean kita akan Of course lah Buat cantik lah Condition apa yang Problem crack hmm. ke Wiring ke Piping ke And decoration ke Semua cantik-cantik So sebenarnya sah dia memang akan boleh mahal untuk betul, jual betul uh -huh. okey sebab apa Izzy saya pernah uh -huh. ada experience kita nak saya nak sewakan rumah ke orang kan uh -huh. uh, saya dapat kunci ni saya nak sewakan susah sangat nak dapat penyewa sebab rumah oh. tu memang betul-betul basic oh yang sampai level saya kita tak tahu uh -huh. tapi tak, tak sebelum tak pernah ada orang bagi tahu and then orang uh, kata lampu-lampu pun kita tak pasang Oh, maksudnya Why daripada yeah, level tu? Developer tu terus ah? kita orang oh. nak sewa. Susah sangat, berbulan-bulan mm -hmm. tak dapat-dapat. Dah bermacam macam ejen kita cuba mm. kan untuk sewa dengan rumah tu susah. Mm -hmm. Tapi dia adalah satu ejen ni, dia mungkin tergerak hati nak cerita. Dia cakap, cik cik tambahlah Kipas sikit ke, oh. lampu ke. Betul. Untuk, ush, baru macam kita tak pernah terfikir. Oh, oh okay. sebagai owner baru terfikir nak Betul. buat macam tu? Sebab oh. kita... Ya, secara logik dapat kunci. Mana kita, ay, kita ay, pun ay. duduk rumah lain lagi. Rumah tu memang Aha, untuk sewa. Rupanya, rupanya orang yang masuk tu lah buat benda basic-basic benda simple. Aha. Rupanya tak ada. Memang susah. Memang susah. And then dia cakap bila dia buat macam tu. Okay, dia cakap macam ni. Sampai dia punya point tu dia cakap. Kalau tambah cendilia lagi mahal sikit. So betul lah kan. So, betul, okay. Sebab so, tu macam <laughs> baru. Mungkin lah orang akan rasa macam. Takkan tak boleh terfikir Tapi betul benda tu memang tak terfikir kan? Sebab secaranya kita dah dapat kunci rumah Kita dah buat defect checking Semua dah okey. Mm -hmm. Rumah tu normal untuk dia duduk mm -hmm. Kau duduk lah sewa lah Buat sendiri Nak pasang lampu kipas ke cendili ke Kan punya betul lah ada orang yang tak nak fikir pun betul. kan benda-benda basic at least kau dah masuk boleh duduk dulu baru cantik sikit-sikit. Ada ha, dia sebab kita macam tak letakkan diri kita dekat tempat tenant dia nak menyewa tau mm -hmm. So kalau kita sebagai tenant nak menyewa, kita mesti nak kena fikirlah, nak, nak kena beli kipas lagi, nak kena beli lampu lagi dan betul, tenant betul, ni betul. dia akan survey banyak rumah betul. sebelum betul. dia nak masuk. Ha, jadi bila yeah. bila rumah tu dah ada kipas, dah ada lampu, dah Itu ada perfurnitur. Perbezaan yang, dia lah. dia akan yes. jadi itulah perbezaan Senang point Senang untuk dia. dijual dan disewakan. Disewakan. Ah okey faham. Demand betul. tu <laughs> akan lagi tinggi lah sebenarnya. Okay tapi contoh. Ah ni saya tanyalah eh. Contohlah kalau saya beli rumah. Contohlah dapat kunci bulan tujuh. Bulan, -bulan ni lah ya, bulan uh -huh. tujuh dapat kunci. And then saya terus jual boleh ke? Uh, okay. Sebenarnya uh -huh. rumah ni bila dah dibeli dia akan ada RPGT. RPGT tu apa uh, pula? Real RPGT Real Property Gain Tax. Okay. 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 Uh, so bila dah, kita dapat kunci saja, Setelah kita dapat kunci setelah kita sign SMP tu. 5 okay. tahun selepas tu baru boleh jual sebenarnya. Oh, sebenarnya tapi boleh dijual sebelum 5 tahun. Boleh, tapi kena bayarlah. Oh, kena bayar okay. RPGT tu. Ah uh, cost tu lebih kurang dalam 30% daripada 30% daripada ah uh, keuntungan. Keuntungan. Daripada, contoh, ha. contoh eh. Ni contoh tau. Lah. contoh kalau kita beli 1 juta. Mm, -mm. Eh, kita jual 1.2 juta. Hmm. -mm. -mm. Ini daripada 200,000 tu lah. Okey daripada uh, keuntungan total kalau rumah tu cik ada buat renovation kan contoh oh. macam Ziza ada buat renovation lah macam tambah lampu ke okay. buat ID ke so valuer ni dia akan value rumah tu okay. dia akan kira berapa, berapa semua tu and then dia akan uh, kira kan baliklah berapa keuntungan dia okay. tolak semua cost renovation tolak semua oh. semua tu berapa keuntungan tu 30% yang kena bayar dekat kerajaan kia okay, uh, bawah 5 tahun itu kalau yes, bawah lima tahun. Bawah lima Contoh, tahun. ke dia ada peringkat persen-persen tu? Contoh setahun lagi banyak, ke tahun lagi banyak ke memang tiga puluh persen? Dia tiga tahun terawal. Ha, uh, tiga tahun terawal. Kejap-kejap. <laughs> Tapi memang peringkat ada bayar. <laughs> memang ada bayar tu lah. Eh. Okey, okey. Tanya je. <laughs> Okeylah. sebab kita, saya iela ramai orang cakap buat properti ni mungkin ada keuntungan mm -hmm. ada apa semua ya tapi nak tahulah adakah semudah yang dapat kunci jual terus <laughs> sebab tak tak boleh yalah, ha, sebab, sebab kita tahu kita nak tunggu dapat kunci pun 2 tahun tiga tahun juga betul kalau macam tu dia tak adil kepada pembeli ya uh, ah, tadi kepada orang yang orang ni tak mampu nak beli rumah tapi orang yang uh, ada capability untuk beli rumah dia beli dia jual dia beli dia jual Hmm. Ah so dia tak adil kat situ tak sebab adil. itulah kerajaan kenakan RPGT ah, ni RPGT. kepada owner-owner RPGT. Ah. Okey okey faham-faham okey. Okay, itu saya tukar topik balik-balik <laughs> kepada soalan yang tadi eh. Kan? Mm -hmm. Of course kita saya dah faham. Uh, kalau dah buat ID at least benda basic of course value bertambah. Kira okay, <coughs> memang satu benda yang baguslah. Cuma saya nak tahu sama jugalah kan kalau kita besarkan square feet rumah tu contoh mm -hmm. kita tambah ruang eh, tambah living ke jadikan dua living tambah bilik tidur ke so value of course Okay, okay. Uh, Saya cerita pengalaman saya okay. eh. Saya beli rumah First saya ni Rumah okay. dia low cost tau dulu Dulunya rumah low cost Tapi kalau macam uh, Macam jejah tahu lah kan Rumah low cost Kebanyakannya uh, Bila air dia satu Dia dekat bawah okay. uh, Dekat atas tu semua bilik. bilik Saya pernah jualkan Owner Jualkan rumah ni Dia dah renovate cantik Dah siap-siap Tapi dia tak ubah Bila air masih lagi kat bawah Masih kat bawah Masih satu Yes Masih lagi <laughs> satu So kat atas tu bilik saja. Rumah tu lama sangat Nak ada pembeli Susah nak dapat pembeli okay. Dan dia letak Harga tu harga market. harga market. Jadi bila bayi datang Tengok rumah Oh kenapa bila air kat bawah je hmm. Uh, lepas tu dia tengok uh, Bilik kat atas tu besar Tapi tak ada bilik air Ha, jadi bila kita tambah sikit um, mungkin kita tambah saiz uh, bilik ke ataupun kita tambah bilik air dekat bahagian atas itu pun memainkan peranan okay. juga untuk okay. kita senang jual dan juga value rumah tu Kalau tu ada semua. ruang untuk tambah bilik tidur lagi banyak lagi juga yes, dan lagi daripada contoh jiran-jiran Tiga uh, bilik ya eh. rumah kita empat bilik. Aha. So dia akan jadi mahal lagi Betul. Ya, kan. Uh, kalau okay. macam biasanya rumah rumah busuk ni kan uh. kita akan beli uh, rumah tu dia akan uh, kecil tau kalau rumah-rumah teres ni kan rumah landai. Jadi kalau kita renovate untuk rumah busuk ni kita nak wangikan dia kita akan extend depan dan juga belakang. Okay. Kita akan tarik habis. Uh, okay. supaya rumah tu nampak luas. Rumah tu nampak luas dan kita boleh tambah bilik, mungkin kita boleh tambah bilik air bilik. dalam tu. Okay, jadi faham. itu juga yang menaikkan value rumah tersebut. Okey, faham-faham. sebab okey so, saya clear lah sekarang ni kan sebab ramai orang juga cakap, kalau orang ni nak buat ID ha -ha. ataupun nak cantikkan rumah ni kadang-kadang mm -hmm. eh, memang rumah dia, rumah yang dia beli, tapi dia kata alah, akak buat yang biasa je lah sebab nanti akak nak jual mm -hmm. sebenarnya, barang-barang ataupun perabot yang berkualiti pun dia menaikkan value lah betul-betul tak? Betul. Ha, mm -hmm. tak, tak payahlah buat, bukanlah, janganlah buat benda yang biasa-biasa buat yang mahal sikit pun tapi value dia pun sama kan? mm -hmm. sebab kita ada orang apa tadi yang value tu apa nama value Value. Ah. tu. Yes. Value Valu tu memang mesti... kerja dia menilai. Saya suka value tu. dia mesti akan nilai yang terbaik. Eh lah. Yes. Please. Eh mesti dia tahulah. Hmm. Okay so saya nampak clear lah kan. Kalau macam Izzy. Uh, macam Izzy sendiri. Uh, banyak lah. Uh, kontak-kontak saya tengok TikTok pun ramai orang mesti ramai yang kontak ya lah yang ah. bagi tahu tambah-tambah rumah rumah busuklah <laughs> saya memang menarik tertarik betul dengan rumah busuk punya konten tu kan dengan bawa minyak wangi ya. Eh siapa nak tengok lagi <laughs> boleh tengok tau dekat TikTok. Dekat Izzy punya TikTok, memang Izzy akan bawa satu minyak wangi, dia akan spray kat luar rumah tu dalam rumah pun kan ada spray lagi. saya sampai hafal tau apa yang dia buat. <laughs> saya, <laughs> saya, saya tak punya tagline kan <laughs> macam kenapa saya buat macam tu? Uh, sebab saya ada cita-cita saya nak mengurangkan rumah busuk, busuk dekat Malaysia okay. ha, jadi sebab kat Malaysia ni banyak sangat-sangat rumah yang terbengkalai rumah betul. yang baru makin lama makin bertambah kalau kita tengok kita jalan uh, tepi jalan kita betul. lalu sikit Sem ada new development ha, rumah baru lagi rumah baru lagi betul. so rumah yang lama ni makin lama kita biar makin busuk makin teruk tak ada siapa pun nak pandang okay, ha, lepas tu <laughs> lagi satu rumah busuk ni dia menjejaskan jiran-jiran saya pernah ada satu rumah dekat Semenyih. saya cerita ok 룸하니. Dia punya teruk tu Anak-anak dia tu dah sampai Pergi rumah jiran ha. Lalu Jiran tu kalau boleh Setiap bulan dia nak pasang Pace control Dia nak buat pace control Sebab anak-anak dia anak -anak tu Daripada sangat -sangat rumah yang tinggal tu lah Yes Daripada rumah dia tengah-tengah So dia pergi rumah jiran ni Sampai Runtuh kitchen cabinet dia okay. Dia kena buat baru Dia kena buat baru okay, Tapi lah. dia nak report tak ada Orang ni dah meninggal Orang minggan. dah tak ada ha. Pasal, dia nak report kat majlis Sampai dia nak kena saman lah rumah tu betul. Jadi bila rumah busuk ni Dia sebenarnya mengganggu jiran juga tau Betul Dia betul. membuatkan jiran tak happy Betul so sebab itulah saya punya niat saya nak kurangkan rumah-rumah busuk, rumah terbengkalai kat Malaysia lah insyaAllah. Insya Allah. insya, Allah, insya <laughs> Tapi bila orang kata niat tu bagus kan. Eh? Tapi <laughs> niat tu memang function bagi saya. <laughs> Cuma dia lah Rumah Busu kalau kita tengok, ialah ada lah dia punya audien-audien yang yes. sanggup membeli kan mm -hmm. ha, Macam saya cakap lah betul lah, macam saya cakap kalau mm -hmm. rumah fully furnished ke, half furnished ke ada audien-audien yang yes. Kita jangan cakap tak ada, memang ada kan mm -hmm. ha, Cuma orang tu mungkin kita tak kenal so kita tak tahulah Betul betul <laughs> okay. Cuma saya nak tahu macam proses untuk uh, ID eh? kan okay. Okay, betul. Uh, sebab saya ada juga rumah busuk tau okay. So saya tak tahu macam mana ID ni punya kerja macam mana okay. Dia uh. macam ni saya cerita sikit secara uh -huh. basic Sebab kita dah ada episod yang cerita pasal ID Tapi uh -huh. saya cerita lagi sikit okay. basic Sebab kadang-kadang orang kat luar sana dia confused tau, tau. Dia antara ID dan juga kontraktor Oh. Orang betul-betul confused Sebab orang rasa kontraktor ni adalah ID Kadang-kadang ada orang rasa uh. ID ni adalah kontraktor uh -huh. Sebenarnya dia berbeza ID ni dia adalah uh, seorang yang merancang Dulu. Merancang. merancang dulu sebelum dia tak buat apa-apa dekat -apa rumah tu dia mm -hmm. merancang dulu dengan praktikal teknikal dia kan dengan sesuai dari segi mm -hmm. pencahayaan pengudaraan itu yang dia nilai oh. ha, yang orang kata orang yang tak belajar ni susah nak nak nilai benda tu kadang-kadang kita duduk dalam rumah kita pun tak tahu cahaya ni dah cukup ke kan ha -ha. ha. rupanya disebabkan cahaya rumah kita gelap je so mata kita jadi stres kan oh. ha. kita punya badan pun jadi lesu dia efek banyak benda mm -hmm. so ini kerja-kerja ID ni lah Uh, menentukan rumah ni yang the best Dengan warna yang nak apply oh. uh, Warna dinding, warna sofa, warna apa Semua kita kena tengok Sebab tak adalah masa masuk rumah jadi taska mm -hmm. Macam-macam warna ada oh. uh, Dia macam itulah mm -hmm. Okay bila dah ID dah merancang Barulah kita perlukan himat kontraktor ni oh, Untuk buat based on apa yang dah didetailkan tadi Oleh ID mm -hmm. uh, So sebab tu kadang-kadang orang silap kat situ Ada contoh macam kita cerita rumah, kalau rumah busuk kan mm -hmm. Nak cantikkan rumah busuk Bukan panggil kontraktor terus Uh, ah. Itu silap saya hari. juga Saya <laughs> <laughs> mengaku sebab uh, saya nak renovate rumah saya tu, huh? saya pakai imaginasi tau. Uh, bila, saya tak tahu macam mana ah, nak tambah bilik kat sini <laughs> tu. Bila imaginasi <laughs> macam saya lah, mungkin kita rasa muat, kita uh, uh, rasa uh, uh, besar, kita uh, rasa okey, kita rasa. Eh, kebanyakan uh -huh. yang kita rasa. Tapi bila kita dah benda tu dah terjadi bola oh kecil lah, kan ha -ha. kecil lah so, lagi satu saya suka yang poin pengudaraan tu betul, mungkin ya. kita akan rasa macam okey kot ni tinggal betul, tak kat sini tiba-tiba yeah. bahang gila <laughs> ya yeah, betul sebab banyak benda yang kita nak tengok kan tambah-tambah contoh eh dari segi mana naiknya matahari turunnya matahari kan ha -ha, contoh kalau contoh bilik surau mana kiblatnya so id ni oh. dia akan datang tengok rumah dan dia akan tengok matahari naik ke mana dia akan oh. dia akan ambil tahu semua benda kan and id sebelum ni buat kerja dia akan interview owner tu sedetik-detiknya oh. Contoh dia akan tanya apa habit owner ni Owner ni suka apa, tak suka apa Kalau And macam uh, owner tu, beli nah. untuk dijual semula uh, macam. Okay dia buat secara general lah General, uh, general yang mudah untuk fit dengan semua orang oh, uh, Mungkin dari segi konsep dia mungkin dia inform, di -inform uh, Rumah ni untuk dijual tapi nak uh, kata konsep yang terengahin okay, uh, Contoh dia ha. boleh macam tu lah, dia uh. bukan ikut kehendak dia dah Ha oh. ni sebab tu ada sesi interview sebab tu function ID ni dulu okay. sebab tu banyakkan orang dia tak tahu nak mula dengan mm -hmm. macam mana macam saya cakap orang lah mak saya sendiri pun kalau nak ha. buat rumah dia terus panggil wak tu ha, betul betul benda-benda yang kita benda dari kecil eh, memang itulah ha, ha, cara betul -betul. dia eh. so jarang dah orang eh, ni orang cakap, oh, ID ID ni apa oh, mesti ID ni mahal apa yes, betul. Rupa dia orang tak tahu sebenarnya ID ni sebenarnya menjimatkan dia orang masa proses tu Ah, so betul, Kalau kita kalangkan. dah renovate Lepas tu tiba-tiba Tak kena, tak kena lah. kan Nak kena ah, runtuhkan balik betul. Nak kena buat balik kan Itu yang selalunya orang kita Tapi selalunya Kita takkan runtuhkan balik Selalunya kita takkan ubah balik Dan mm. kita pasrah Bila kita pasrah Kita takkan dapat Apa yang kita nak Yes betul eh, Itu satu masalah So kita duduk kita rumah tu Kita pun tak tu, happy lah Ya yeah, betul yes. Kita duduk rumah tu dalam keadaan tak happy ah. Sebab kita tahu cacat tu kat mana ah. Betul tak Masalah ni kat kita Haa <laughs> <laughs> ah, Jadi itulah kan okay. So Uh, sebab tu lah orang kata kadang-kadang orang yang kat luar sana Yang hmm. nak buat rumah ni yang nak cantikkan rumah Kadang-kadang dia takut oh, Nanti mungkin saya duduk 5 tahun je kot uh, Bagi saya kalau EZ dah cakap macam tu tadi uh, Apa yang EZ dah cerita panjang tadi hmm. Saya rasa buat je lah And kau boleh jual balik betul. dengan betul. value Tambah-tambah bila dah jual tu kau boleh cerita Yang dah panggil ID hmm. ID dah tengok hmm. everything semua Dengan percayaan apa semua dah yes. And lagi betul, value betul. tu akan lagi tinggi Okey Ah, kan? ha, dia ni macam tu. Okay. so macam ID ni dia akan uh, bagi idea and then dia renovate terus Betul. lah ya. dia akan macam kalau contoh hmm. ada ada orang yang buat ID saja and then kontraktor kontraktor lain. Hmm. Ha, kalau macam kami kita memang one stop center. Kita buat design and kita build. Oh, ha, kita I build see. sendiri design apa yang kita buat tu. Sebab kita lagi faham, lagi mudah. Sebab mm -mm. prosesnya lagi mudah. I Maksudnya, tak ada transfer info yang banyak. Yes, betul. Right, dia macam tu, Tapi macam-macam lah. Tapi macam mana pun kita nak guna kontraktor, mana pun mulakanlah dengan ID. Itu je. Kalau mm. nak cantikkan rumah lah. je okay, right. okay, faham, so, faham. So, saya dah tak takut dah nak cantikkan rumah saya sebab saya tahu nak jual nanti, boleh jual mahal sikit. <laughs> <laughs> betul. Dia benda-benda macam ni, poin-poin macam ni, saya selalu tahu klien mm -mm. lah. Sebanyak kan, ini antara benda yang saya dengar selalu kali. Cakap, "Oh, saya nak duduk 3 tahun je buat biasa-biasajalah." Kan. Sebab nak jimatkan kos. Betul, dia cuba jimat nak jimatkan. Sebenarnya salahlah. Ha. Dia boleh je buat yang the best. Sebenarnya time dia jual nanti baru dia rasa, tak menyesal aku buat the best yes, dulu. betul. Kan. Oh, sebenarnya value dia lagi okey, lagi mudah cari buyer, kan. Mm -hmm. Boleh main harga lagi tinggi kan dengan ada apa. Tadi orang tadi Valuer Valuer Susah <laughs> tu nak lekat dalam otak Valuer ni Okay So saya nak tanya lah Kalau contoh uh, uh, Kata kalau kita nak buat Homestay pula mm. eh, Berkenaan mm -hmm. dengan homestay Homestay ni uh, Of course Orang akan Dekor On basic punya Dekoration mm -hmm. Betul Biasa-biasa uh, Sebab Dia orang rasa Takut rosak Sebab yalah orang yang uh, masuk, Orang tumpa, yang masuk tumpa, tu pun Menyewa kan, ha. So easy rasa homestay ni uh, yalah, homestay ni selalunya dia takkan dia, dia, dia nak buat homestay sebab dia nak duit Betul. betul? dia nak pulangan, nak butuh mm -hmm. bayar sewa dia nak, mm -hmm. so tapi one day dia akan jual juga Betul, betul tak? Sebab so, Homestay yang bagi saya ni saya jawab terus soalan yang saya tanya ni sebab <laughs> sebab se bila kita dah cerita banyak tadi ha. kita sebab macam boleh faham dia boleh faham yang mm -hmm. eh buat jelah homestay cantik-cantik mm -hmm. <laughs> of course homestay kau orang akan lagi suka betul. betul kan orang lagi suka sewa enak jual pun tak ada masalah nanti kan. Yeah. kalau kalau macam kita cerita tadi dari segi, dari side owner dan juga investor. Betul. Tapi kalau dari side business ni pula, kita akan kira macam okey contoh um, kita akan dapat recommendation, kita akan dapat referral. Okay. Contohlah satu family ni dah dah sewa situ satu malam. Rasa Betul. cantik gila. Hati, Aa, puas kan? hati dengan servis lepas tu dengan dia punya pencahayaan, pun Betul. Betul. Lepas dengan. tu Uh, dia boleh refer, refer kepada orang lain. Okay. Uh, Jadi, kan tak, tak, tak mustahil tak dia nak. Pun. Yes. Okay. Tak mustahil dia, dia akan dapat repetition customer. Okay, faham, faham, faham. Mm -mm. Okay. So kalau saya tengok. Orang uh, kata. Yelah macam saya kan. Kalau buat rumah sendiri pun. Buat ID lah kan. Mm -mm. Selalu kita pening kepala untuk cantikkan rumah orang. Sebab uh, sebab tu kalau sebab tu lah sesi interview yang pertama tu mm -mm. sangat penting. Sebab apa kalau buat rumah buat macam kita sebagai ID, buat rumah tanpa interview owner, dia akan jadi rumah saya. Cantik oh. untuk saya. Mm -hmm. Kan? Sebab itulah kita perlu interview yang sangat detail, yang kita tanya itu ini itu ini ini supaya sebab tu dah dia punya proses sendiri mm -hmm. pun, bukan senang tau nak buat ID ni. Masa oh. dia proses dia panjang. Mm -hmm. Dia ada interview, ada mood board, pastikan dulu satu-satu step oh. by step. Dia bukan terus buat design 3D terus cantik terus. Ha, dia oh. ada proses, lalui satu proses, tujuh proses ni baru next proses. Oh. Baru buat 3D. Bila 3D tu selalu dah kena dengan jiwa kita dah. Dia nak buat, susah jugalah nak buat rumah memang. Hmm. Tapi puas lah. kita nampak hmm. terus. Pernahkah ada owner yang macam, mula-mula okay, dia cakap lain, lepas tu tiba-tiba dia ubah fikiran? Ada, <laughs> ada. Kan? Itu biasa. <laughs> <laughs> Itu bukan kata ubah fikiran, ada je lah. Uh, mungkin pendapat sahabat tu, kita dalam kita punya proses ID sendiri pun, kita ada bagi beberapa revision, beberapa oh. uh, kali untuk tukar. Oh. And, uh, untuk confirmation Macam-macam uh, lah Dia ikut owner lah <laughs> ya Betul ah. <laughs> Tak dia Memang kita bagi by Okay Satu owner tu macam kami Tiga hmm. kali kita bagi revision Untuk ditukar tukar and Dalam stage nanti. Tapi step by step tu ada lah oh, Maksudnya you akan bagi pilihan ke Macam mana Bukan kita tak bagi pilihan Kita Sebab kita dah buat ni Memang dah ikut flow Selalunya Pertukaran tu dah hmm. minimum Contoh oh. eh, macam saya cakap tadi. First, first kita interview dulu. Mm -hmm. kita, saya Macam tu, so, saya nak buat ID. Saya nak uh, buat rumah izi. Kan. Saya akan tanya dulu, apa izi suka, apa izi tak suka. Mm -hmm. Apa yang izi allergic. Macam mana rutin izi seharian. Family, macam mana orang. Oh, sedetail so tu eh. Ah, ha, sedetail so tu. Oh. Ha, macam mana balik kerja, taruh beg kat mana. Semua. Sebab oh. kita nak buat rumah tu apa yang dia selesa. Orang kata kalau dia bangun tidur tu, dia dah tahu handphone dia kat mana. Uh -huh. Dia bangun tidur dah dah tahu lah, dia kat mana. Ha, dia, kita oh, nak tahu Oh, so sedetail tu. Ha, so. Cabar tau. Tahu tahu. <laughs> ha, apa nanti kita belakang nanti kita cerita pasal idea. Ah ha, tapi detail lah kita mm. tahu detail and then macam saya out. okay, bila kita dah tahu kita akan buat mood board. Mood board tu kita akan bagi tahu color ataupun benda apa yang sesuai untuk mm hmm ID ni. Yang yang kita dah bincang tadi, kita keluarkan dalam bentuk satu bentuk mood board. Oh. So mood board tu easy dah tengok easy setuju. Baru kita buat layout plan. Oh based on apa yang meja apa yang sesuai mm -hmm. kat mana. Baru 3D. Proses dia ada step by step lah. Ah oh, ha, sebab tu cakap bila orang yang Apa yang saya nampak lah Bila orang yang buat rumah uh, Panggil ID mm -hmm. Buat dengan ID proper kan, dengan, Dari segi colour Dari segi susunan mm -hmm. Semua dah disusun Dengan sebab yang tertentu mm -hmm. So value dia Untuk menjual tu bagi saya Lagi bagus lah Yes betul Betul mm -hmm. uh, So Itulah Kena buat rumah Kadang <laughs> <Adalah. laughs> Tapi kita nak bagi lah Sebab kadang-kadang Orang kat luar sana Dia, takut. Yes, dia, dia tak, takut Dia takut Takut rugi sebenarnya Takut rugi ha. Sebenarnya ha. Dia Sement... jangan risau Sebab satu Walaupun dia nak jual lagi 3 tahun, dia duduk hmm. juga 3 tahun, lama hmm. 3 tahun tu. Betul, betul. Dan lepas tu dia nak jual, dia jangan takut ada harga dia yang uh. lain daripada yang normal. Betul, betul. betul. So, saya nak tanya Izzy juga kan. Uh, apalah cabaran Izzy buat rumah ni, <laughs> macam tadi, macam hmm. saya ada cabaran saya. Hmm. Macam Izzy pun mungkin ada cabaran Izzy juga. Kata selalunya dia orang cerewet dari segi apa. Eh, bila dia datang rumah, apa yang dia orang nilai? Orang pembeli lah, pembeli. Selalu apa Baya, yang dia tengok? Bayar, bayar. Uh, bayar. Selalunya uh, kebanyakan kan rumah yang bila kita dah siap uh, renovate kan uh, Ada satu bayar ni cek pula kan? Baye ni uh, dia dia tengok mangkuk zaman tu menghadap black ke arah kiblat ke membelakangi kiblat tau. Tentu saya rasa ni first time buyer yang macam sangat-sangat uh. particular bab ni kan. Uh, so saya rasa macam benda tu penting juga betul. sebenarnya. Ah uh, sebab kalau tak kalau tak ada idea, idea kan, akan akan ambil benda tu kan. Betul. Kalau tak ada idea, pasal bila buyer tanya kita kan, "Eh, ni menghadap kiblat ke tak?" Kita tak tahu macam apa kan. Yeah, betul. Sebab kita macam ikut kontraktor dia tak dia takkan uh, fikir benda tu. Uh, betul. Uh, jadi macam Betul juga ah benda tu sebenarnya. Betul. satu, satu arah matahari. Ha ah. Uh -uh, percayaan. Sebab dia macam ni. Kalau kita tengok kalau mungkinlah easy mungkin tak jumpa lagi orang yang sebenarnya banyaklah kalau mm. dalam dunia ID ni sendiri memang banyak orang yang tanya soalan-soalan tu. Eh, dia memang ada dia punya pantang larang dia. Mm -hmm. Ha untuk tambah-tambah kalau contoh yang beragama lain ni dia ada kepercayaan kepada Feng Shui. Oh Feng Shui. Ha. lah. itu pun sama. Kadang-kadang kita orang buat rumah mm. memang kena ikut feng shui tu. I mean, dia just bagi tahu kita bukanlah percaya ha -ha. tapi kita ikut je apa yang Yalah. dia nak kan. Disebabkan Disebab dia punya kepercayaan tu. Mm ha, -hmm. so banyak benda lah. Mungkin Uh, easy pun boleh clear lah Kalau jumpa orang beragama macam ni Explanation dia Yes uh, uh, Poin-poin uh. tu penting Betul Untuk betul. di highlight kan uh, Menarik mm -hmm. okay. eh, okay. bila, bila ada ID ni kan Dia kan sangat-sangat uh, particular Buat benda tu kan betul. Menghadap ke mana Percaya daripada hmm, mana Betul Pengudaraan dia macam mana Betul So bila kita sebagai rent ni pun Nak terangkan kepada buyer Mereka pun akan happy Betul Mereka yeah. rasa macam Oh aku beli rumah ni pun Bagus uh, uh, lah Macam ni ada ni semua Semua dah bersebab lah Yes kan? sure. Sebab macam kita Macam kami sendiri pun Buat rumah of course dari segi material tu kita betul-betul kita bagi yang berkualiti mm -hmm. Nah, of course lah sebab yalah nak buat rumah of course nak tahan lama mm -hmm. and nak, nak cantik kan mm -hmm. and then kalau betul, betul ada niat nak jual 2 3 tahun benda tu boleh jual dengan cantik kan bukannya buat sekadar duduk sekejap lepas tu 3 3 tahun 2 tahun dah rosak kan jadi mm -hmm. ha. sebab benda-benda tu lah. Ha. so kalau okay. macam apa ni ID kan dia ha. akan uh, ambil kira ke sofa ni ada ke owner tu Demand nak sofa saya nak import daripada Itali. Boleh. Itu memang memang, itu macam itu tu. memang normal. Oh macam macam uh, ha. saya sebagai owner ha. boleh ke saya macam Diman okey meja ni saya nak meja yang macam sini sini. Boleh. Dia macam oh. ni Buat ID ni dia punya ni unlimited. Dia bergantung oh. kepada bajet owner tu je. Oh, saya. Mm -hmm. Ha kalau contoh kita dah buat design based on kita punya design, kita nak sebiji macam design tu kita boleh custom. Oh. Ha. mungkin untuk rumah dia je design ni. Mm hmm hmm ha. sebab tu buat dia buat ID ni dengan kita buat dia macam saya cakap tadi ah ya. kalau kita buat sendiri kita akan banyak beli benda yang ready made. Ha ah -ha, betul. Dia memang dah ada kat mana pasaran. Ha ah. -ha. Macam IKEA lah senang. Betul. Tak? <laughs> betul. Tapi bila buat ID mostly kebanyakannya custom. Mungkin hmm, okay, hmm. TV kabinet kita dengan design kita je, dengan keselesaan kita guna. Yes. Ha kitchen cabinet memang semua orang tapi dengan keselesaan kita. Mm -hmm. Ah, tu beza dia. Buat ID. Faham, <laughs> faham. Okay. Alright. So, Uh, menarik Saya dah betul-betul clear lah eh. Macam Izzy pun Banyak juga Izzy tanya Masa oh. ID pula kat saya Saya, saya pun baru tahu sebenarnya Yelah Tapi sebenarnya Benda-benda macam ni uh, Berkait rapat lah Betul lah Kalau tengok Izy, uh, Property Apa sahaja berkenaan dengan rumah Sebab itulah kalau Izzy tengok Kita buat Podcast Warmaster mm -hmm. sendiri pun mm -hmm. Memang kita bercerita Di sebalik keindahan kita Nak mencantikkan rumah mm -hmm. Ataupun nak beli ke Nak apa ke Tentang betul. rumah Kadang-kadang betul. ramai orang Tak tahu Macam tadi Apa yang point-point kita cerita tadi mm -hmm. Ramai sangat orang yang first time dengar yes. macam saya sendiri lah dia first time Izzy pun sendiri pun ada yang first time betul. dengar kan so benda-benda macam ni perlu diceritakan ya yeah, perlu cerita sebab banyak lagi orang tak tahu tau Betul ni ha, orang <laughs> tak tahu kan ID tau apa benda apa betul. kerja dia kan aku ha, bagi idea je ke aku boleh dapat idea lagi <laughs> betul google lah, ada idea ha, kan ha, ha itu kadang-kadang salah orang eh sikitlah kita mm. masuk sikit empat ID eh kesalahan orang bila dia rasa kat internet boleh boleh dapat mm, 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 boleh betul? Ya. tapi kita kena faham satu saya ingatkan internet gambar yang diambil kat internet tu sesuai ke dengan ruang rumah dia tu heeh ha, heeh ha, ha, ha. itu je dia kadang-kadang terpengaruh dari segi macam tu kan mm, mm. eh, dia orang nampak oh cantiknya kitchen bin ni boleh buat sendiri ni heeh ha, heeh ha, ha. buat sendiri bila masuk design tu ke ruang rumah dia tak kena oh, tak cantik dalam gambar ha. rumah ni. <laughs> dia banyak benda lah kebanyakan kesilapan mm, orang mm. kan sebab apa dia rasa dia nak jimat dia tak nak ambil ID ha betul itulah salah satu Okay, so Kalau dia tengok banyak benda lah kita cerita hari ni kan? Banyak saya Izzy pun dah banyak tahu Saya pun dah banyak tahu benda baru kan So jangan pelik lah Mata Rumah busuk pun dapat diwangikan kan? Rumah wangi lagi dia boleh di double triple wangi kan, kan? So jangan risau untuk buat Kata buat ID ke Untuk cantikkan rumah ke Untuk extend ke Sebab semua tu Akan menaikkan value Betul, yes, kan? betul. Menaikkan value Untuk memudahkan Kita cari bayar kan mm. Kalau kita nak cari rumah Mencari Macam orang macam easy pun Senang cari bayar kan Bila menjual rumah-rumah Yang lagi sempurna mm. lah. Betul lah Dia mencobangkan ni Kalau dalam bidang rent ni kan Kita nak orang selesa lah Sebab rumah ni adalah Tempat yang hari-hari Kita nak duduk Tempat yang Kita nak berehat Betul So kalau tempat tu tak cantik Kita pun tak happy Betul So tujuan kita ni Sama Macam pun nak happykan betul. Klien, betul klien saya pun nak happykan juga klien. nah ah sebetulnya ialah macam easy mungkin dia punya content kita tengok rumah busuk hmm. sendiri pun ad adalah orang-orang yang nak membeli tadi hmm. tu kebetulan lah. and ada sebab kenapa orang tu beli and then of course orang tu cantikkan juga yes, macam betul. mana pun cantik tu menjadi ketamaan. ya yeah, betul yeah. <laughs> and betul lagi senang, lagi cantik lagi mudah segala-galanya lah <laughs> nak jual mudah <laughs> nak sewa mudah betul. nak buat apa-apa pun mudah Okay, hmm. so kita dah cukup sejam lah? Alhamdulillah. Dia kalau tak ada. Dia yang baru-baru borak sejak dia macam tu dua jam boleh. Dah. Okeylah so menarik Terima kasih Izzy sebab sudi datang kongsikan banyak benda juga yang kita dah belajar, dah tahu kan. Mungkin nanti kalau orang suka lagi topik ni mungkin boleh bagi tahu lagi. Mungkin ada soalan-soalan yang kita terlepas, mungkin ada soalan-soalan yang kita tak cover tapi sekurang-kurangnya saya rasa benda yang basic semua kita dah cakap lah. Benda yang basic kan? Sebab kadang-kadang Uh, macam saya cakap lah orang ni dia sikit lagi eh saya tambah sikit Boleh ya. boleh Orang <laughs> ni dia dia tak nak fikir lagi sebab dia rasa dia tak mampu pergi nak buat mm -hmm. benda tu Tapi bila tiba-tiba dia, dia pun tak tahu bila dia mampu yes. Macam saya cakap tadi kan Tapi bila mm -hmm. dia mampu, lain tu boleh dia nak kelabut Sebab tu dah banyak kesilapan-kesilapan yang dia buat Sama mm -hmm. juga macam orang yang nak buat ID mm -hmm. Orang yang buat ID, saya selalu pesan sebelum dapat kunci rumah baru 2 bulan atau 3 bulan sebelum, cari ID dulu. Oh. Itu kesilapan orang kita, dapat kunci baru cari ID. Mm -hmm. Ha bila dapat kunci baru cari ID, rumah dah jalan dah bayar. Betul-betul. Tapi betul. tak ada planning lagi. Mm -hmm. Ha so nanti bayangkan nak buat ID, masa dia sebulan setengah ke dua bulan juga untuk perbincangan, untuk buat drawing 3D, everything. Mm -hmm. semua nak present, discuss. So nampak tak kat situ dah dua bulan rugi, bayar sewa tapi tak duduk. Betul. Bayar sewa tapi kontraktor tak boleh masuk lagi. Ha. Mm. Nak buat kerja. Mm -hmm. Ha so benda-benda basic, so sama juga. Untuk orang yang nak beli rumah ke, nak buat rumah ke, nak apa sekalipun, dia kena ada pengetahuan ni. And oh, so kalau macam saya, rumah tu masih lagi busuk, kena panggil ID terus lah? Betul. Ha? Dia sebenarnya dia jangan touch apa-apa sebab kita tak nak ada kerugian yang... Oh, faham yes, yes. Ha, so, ba -ba -ba. planning dulu, mm -mm. okay, baru buat based on planning. Ini mm. sekali buat je. Yes. Tak ada buat rubuh ahli, buat rubuh... So, paham, planning, paham. planning nombor satu. Hmm. Kita mungkin rasa kita boleh planning, tapi planning kita level kita je lah. Yes. Hain, kita Betul. tak tahu sesuatu. Ikut knowledge kita yang kita tahu je lah. <laughs> Betul. Uh -huh. uh, okay. Kita terlampau mengharapkan Mr. Google, yes. Pinterest, benda-benda yes. macam tu. Yes, Pinterest. Hain. Uh. <laughs> <Betul, laughs> macam <mesti> buat begitu <laughs> <laughs> kan. Uh, so, <laughs> dia lebih sikit. <laughs> okay, so apa-apa pun, terima kasih hmm. Z sebab <laughs> join kita di podcast semua masa. Uh, saya happy dengan hari ini banyak benda yang saya dapat tahu insyaallah uh, nanti kita mungkin ada rezeki kita jumpa lagi mungkin di season kedua ke <laughs> kan insyaallah kita boleh jumpa lagi saya rasa banyak lagi benda yang kita tak tahu sebenarnya kan lebih mendalam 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 sebab kita punya masa podcast ni sejam je ini lah, sejam pun dah Ha, ah, rasa ha. Ah. macam tak tak, tak rasa <laughs> Banyak <benar>. dia, <laughs> yang kita tak discuss atau apa, apa pun. Terima kasih banyak untuk hari ini. Kan. Korang yang mana nak tahu izin ni macam mana. Kan. nak tahu apa yang konten yang izin buat. Saya dah beritahu rumah busuk. Taik dia kat TikTok tu rumah busuk. <laughs> Easy. Itulah dia. Ha, kan. boleh tengok dia pegang minyak wangi. Semua-semua <laughs> rumah dia. And dia pun beritahu. Dia dah start buat YouTube kan. Mm -hmm. so nanti korang dah tengok. Nanti insyaAllah. Tengoklah konten-konten easy -konten yang betul kat YouTube, kat TikTok kalau mana saja yang easy buat support je kan sebab dia punya konten tu menarik. Dia tak kon, bukan satu konten yang normal yang selalu orang buat. Mm -hmm. Ini yang benda yang rare yang kata kan. So apa-apa pun terima kasih banyak thank you, thank jumpa you. lagi uh, Kita di Pokok Bermasa bersama saya Azizan Hamizi dengan ramai lagi guest-guest yang menarik yang akan datang akan memeriahkan kita punya uh, apa ni podcast ni. So insyaallah jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Yang Kamera banyak tiga. <laughs> Sini. <laughs> <laughs> okay, thank you. Podcast. Podcast. Wallmaster.